بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ini kita insya-Allah masih lagi membaca kitab Al-Adabul Mufrad, himpunan hadis-hadis mengenai adab yang disusun oleh Al-Imam Al-Bukhari. Baik, kita berada di muka surat 82, iaitu hadis nombor 89. Tajuknya Babu Al-Walidatu Rahimatun. Bab pada menyatakan ibu-ibu adalah orang yang penuh kasih sayang. Haddatsana Muslim ibnu Ibrahim qala haddatsana ibnu Fadalah qala haddatsana Bakr ibn Abdullah Al-Muzani an Anas ibn Malik ja'at imra'atun ila Aisyah فأعطتها عائشة 3 تمرات فأعطت كل صبي لها تمرة وأمسكت لنفسها تمرة فأكل الصبيان التمرتين ونظر إلى أمها فعمدت إلى التمرة فشقتها فأعطت كل صبي نصف تمرة فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته عائشة فقال وما يعجبك من ذلك لقد رحمها الله برحمتها sabiyaiha. Sahih. Hadis sahih. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, seorang perempuan telah datang kepada Aisyah radhiyallahu anha, maka Aisyah pun radhiyallahu an memberikan kepadanya 3 butir buah kurma. Tamar tu kurma. Lalu perempuan itu memberikan kepada setiap anak-anaknya sebutir tamar dan menyimpan untuknya sebutir lagi. Maka kedua anak telah memakan habis tamar mereka, kemudian memandang kepada wajah ibu mereka. Lalu perempuan itu membelah tamarnya menjadi 2 bahagian dan memberi kepada setiap anaknya separuh tamar. Kemudian Nabi SAW datang dan Aisyah menceritakan tentang takjub, yakni hairan dengan yang demikian itu. Sungguh Allah telah merahmati perempuan itu karena rahmatnya kepada anaknya. Ya, menunjuk kepada betapa kasih sayang yang ada di dalam jiwa seorang ibu. Kalau kita angkat dalam hadis ya, artinya hidup di zaman Rasulullah SAW serba kekurangan. Coba tak fikir, orang datang cuma diberi 3 butir kurma. Ya. Kalau nak dibandingkan dengan kita kini itu 3 gig kurma. Ni ada ngenyang ni si, nak apa ni si. Ya, untuk diberi kepada tetamu yang datang. Dan hadis ini nak memberitahu tentang perasaan kasih sayang yang ada pada seorang ibu kepada anak-anaknya. Kita nangga tak dah cukup 3 gig diberi. Anaknya 2 gig. Sikit seorang, maknya sikit. Diberi Aisyah. Tapi anak dah makannya nangga muka ibunya minta lagi. Nak bahagian maknya tak pun dibelahnya 2. Berinya kepada kedua anak. Bagi sebelah seorang. Jadi Aisyah kagum. Nangga perbuatan seorang ibu yang begitu menyayangi anaknya. Terus Rasulullah SAW saya ada di sini. Mengapa engkau heran, kata Rasulullah? Kenapa nyuruh kau heran Aisyah?
Allah telah merahmatinya. Artinya telah menyayanginya kerana kasih sayangnya kepada kedua anaknya. Jadi oleh sebabnya sayang kepada anaknya tadi, sampai dia sekali sanggup dirinya si makan, asal anaknya makan, maka mogalah doa Rasulullah SAW kepadanya, semoga Allah menyayangi perempuan tersebut, disebabkan adanya kasih sayang di dalam jiwa seorang yang bernama ibu. Jadi dalam untuk kita rangga kandungan hadis ya, pengajaran daripadanya dalam buku tebal. Orang yang memerlukan boleh meminta guna memenuhi keperluannya. Ya pengajarannya. Kalau kita memerlukan sesuatu, Islam sih melarang kita minta. Okay? Minta dengan orang yang kita jumpa ya. Okay? Meminta sesuatu bukan satu dosa lah. Kalau kita memang membutuhkan, tulis bahasa Indonesia, artinya amat memerlukan sesuatu, kita tahu orang yang ada benda ya, boleh kita minta, dilarang dalam Islam. Dan yang kedua, kedermawanan Aisyah kerana ia lebih mengutamakan orang lain dengan memberikan sesuatu yang ia miliki. Aisyah yang punya sanggup si makan. Kurma yang ada 3 igik diberi Rasulullah ke makannya. Tapi apabila tamu datang, habis diberinya dengan wang, nyempun si makan. Ia menunjuk kepada betapa dermawannya hati Aisyah, isteri Rasulullah SAW radhiyallahu anha. Sanggup si makan walaupun makanannya tadi sebenarnya diperuntukkan untuknya oleh Rasulullah SAW. Pakai deknya makan. Karena orang Arab tu nya makan koma dah kenyang. Orang Arab dulu lah. Orang kini tu angka. Orang Arab kini tu angka. Kambing sikut ya ada orang ngajar. Okay. Ya bukan jadi contoh lah. Contoh tu orang-orang hebat di zaman salafus saleh dulu. Orang-orang yang tinggal, orang-orang di zaman Rasulullah SAW. Kemudian orang yang bersedekah hendaknya mensedekahkan harta yang dimiliki semampunya, sedikit atau banyak. Sedekah tu si nunggu banyak lah. Kita ada sikit macam Aisyah tu. Tiga ikit buah kurma nak pala juga. Okay? 3 ikit buah kurma yang sedekah dengan tetamu yang datang ke rumahnya. Dia tahu tetamu yang memerlukan benda tersebut. Jadi sedekah dalam Islam si melihat kuantiti. Dia melihat kualiti kita bersedekah. Jiwa kita, niat kita. Benarkah untuk meruntut redha Allah atau ingin dipuji? Walaupun sedikit. Dan kita yang diberi, ya perlu menghargailah. Jangan lewat je sikit beri kau, jangan. Yang enggaknya mampu beri. Okay. Kita sebagai orang yang diberi redha dengan apa aja. Yang enggak ada di rumahnya, akhirnya ngidang kita. Datang ke rumahnya misalnya. Berinya air teh aja misalnya. Saya ada papa rumah kami tu. Kita redha. Sibuk kita ngano. Kadang kita tu lewat aja. Aku tong mah kau ngai air aja, ngai didang kau air bujang. Aku hendak terbeli. Sibuk. Orang ada alasannya yang tertentu. Kenapa? Dia cuma beri. Ya mungkin dia enggak ada di rumah. Bukannya saya duit, dia enggak ada di rumah. Kita datang mungkin ngejut dan sebagainya. Maka Islam kita boleh mensedekahkan sesuatu mengikut kemampuan kita pada masa ya. Bukan erti kita siapa beli makanan dapat. Tamu dah datang ke rumah macam ni. Orang yang minta dah ada di rumah. Yang ada pada kita hanya benda ya tadi. Maka kita berilah. Jangan menghampakan hati orang yang datang minta sedekah, diberi. Jangan dihampakan. Dengan prasangka buruk tu macam-macam fikir. Kau badan sehat, bekerja sinun. Ni nak kerja kini ya lu dapat duit kini.
Sedangkannya merlu pada masa saya. Yang datang ke rumah kita, kami dah 2 hari anak masih minum susu, ada datang ke sejoli. Anak kami dah 2 hari dah si minum susu, tolong kita beri, pakai kami beli susu anak kami. Kita nak sangka buruk, macam-macam aja. Alam otak kita dikacau oleh iblis. Berbulaknya ya. Ibu percaya katanya. Penipu. Otak kita. Coba kita buang ya. Buang prasangka buruk buang. Andailahnya memang bulak, kita tetap dapat pahala. Tidak ada ngurang apa-apa. Katanya pebulak. Yang dosanya bukan kita. Kita tetap dapat pahala karena berinya. Karena kita sih tahunya nipu. Dan kita sih disuruh oleh Islam berprasangka buruk dengan orang. Inna ba'dadh-dhanna ithmun, kan dalam Qurannya. Sesungguhnya sangkaan itu, prasangka itu adalah dosa. Kita sangka dah dikira dosa. Yang buruk dengan orang. Tanpa ada bukti. Kecuali ada bukti. Jadi kita mau orang datang minta sedekah, positif ajalah. Beri 10 ringgit, 5 ringgit. Dah. Pergi. Daripada kita sangka buruk, pahala si dapat, dosa lagi ada. Lebih bagus kita beri mana yang antara kita. Kurang-kurangnya kita dapat pahala. Dan kita sih berprasangka buruk dengan orang yang datang tadi. Ya ada kebiasaan masyarakat tangga saya macam ya. Yang dari jauh, enggak kau badannya besar, badan kuat. Bekerja kau. Nya malu kini ya duit. Kau nyuruhnya kerja bila dapat duit? Ke bulan dapat duit. Kan dia nunggu 30 hari. Yang malu kini ya. Mesti ada duit pecah. Beri duit 100. Alang-alang. Besar lagi pahala. Ya. Mesti ada duit pecah. Baik. Kemudian yang keempat kita nanggap kandungan ini boleh menyebutkan kebaikan jika bukan untuk bangga dan mengharap balas budi. Macam Nabi tadi. Ataupun Aisyah menyebutnya bangga dengan orangnya. Panggil seorang ibu ya tadi. Sampai sanggup dirinya si makan kerana anaknya 2 orang kata. Boleh kita nyebut orang yang melakukan kebaikan di depan orang lain. Kita cerita misalnya, adalah orang yang baiknya. Nama sekian-sekian orang baik. Suka bersedekah, suka nasihat, suka. Boleh kita muji. Dalam Islam sih dilarang. Asalkan kita memuji ya bukan untuk dibangga. Dan bukan untuk mengharap balas budi. Kena kau muji aku hanya pun memberi sesuatu sebagai balas budi muji ya. Bukan kena ya. Yang memuji tadi semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan memang benar benda nak dipujinya ya. Bukan benda direka-reka, bukan. Bukan direka-reka. Macam setengah orang kita apabila ada kematian nak. Sungguhnya orang ini orang baik, betul ke sih? Betul, kata Sida. Nah, ada nak. Orang yang hadir bukan kenal semua dengan mayat. Ada betulnya. Jadi kita sih yakin si ibu kita berkelakar. Diam aja. Kita sih tahu macam ni. Sikan kita nak malah pula. Orang ini adalah orang baik. Betul. Betul tidak? Betul. Kau kenalnya sah? Si kenal. Orang ada betul. Betul juga lah. Okay? Jangan. Ia takut ada unsur-unsur berdusta dalamnya. Okay? Dan ada unsur membanggakan. Tambah-tambah yang mati orang keluarganya. Yang nak membangga orang mati ya. Disebutnya cerita-cerita nak direka-reka. Si boleh. Bukan dapat pahala lagi. Kita berdosa lagi. Maulah cerita yang pebulak tentang si mati ya tadi. Dan yang kelima, Allah hanya menyayangi para hambanya yang penyayang.
Allah, sebab ya Nabi madah, apa kata Nabi tadi? Wa ma yu'jibuka min zalik. Kata Nabi, laqad rahimahallahu birahmatiha sabiyaiha. Dua orang anaknya. Coba ya, sabiyai. Ya, yang menandakan dua orang lah. Sabiyaiha. Ini ada anak laki dua orang. Sabi ya, anak-anak laki. Sabiyaiha. Ada dua anak. Jadi, Allah menyayangi orang yang ada belas kasihan sayang dalam jiwanya. Si kenangan siapa? Dengan sesama manusia, dengan binatang, okay? Dengan makhluk-makhluk yang lain, ada pokok-pokok, kasi nebang sebarangan, kecuali ada sebab. Sebab misalnya uras dan sebagainya, daunnya banyak gila, melempih-lempih sana sini sampai nyelut kawasan, ya boleh dikerat. Ataupun tumbuh secara liar. Tapi kalau kita suka-suka aja nak ngojarnya, sibuk. Karena saya ada perasaan kasih sayang di hati kita. Dengan sesama makhluk Allah Ta'ala. Binatang, pusak, ngiau, dah habis-habis. Saya melimpas rumah kita, ngiau, ada pusak mek di rumah. Dan saya ada kerja lain. Bawa kat beri makan setengah jam, kat datang lagi. Ngiau. Kita sih faham nak apa katanya sebenarnya. Hanya macam ada satu message yang sama adanya. Tapi rupanya bukan berzikir. Rupanya macam ingin sesuatu. Walaupun dia dah kenyang. Saya mikirnya kali minta nak diam di rumah kali. Saya mikir macam ya. Sebabnya apabila dia naik, dia duduk legurin di rumah. Orang semuanya diam, takutnya berak sebarangan. Diamlah di luar aja di beranda kah dia apa. Si perlu masuk. Okay. Tapi dia malah terus. Saya cari dalam internet, Google, pusat-pusat ke Datuk, apa maunya? Ada dalam internet upaya. Saya baru tahu. Upanya ada. Menyengelip matanya macam ya, dalam yang ada. Nya ada pusat kan menyenangkan kita. Nya mengekspresinya sukanya kita. Nya jinak dan sukanya kita. Atau nya ngelekeh kaki kita. Nya ada kesukaan tak? Jalan kaki. Ya nya nak madah, nya senang dengan kita. Mungkin kita nyepaknya kecewa lah. Kerana nya nak madah, nya suka dengan kita. Tiba-tiba kita nyepaknya. Banyak rupanya sign apa tanda-tanda sign ya pusat. Karenanya si pandai nak nyebut perkataan. Nya coba nak menunjukkan perasaan instingnya dengan kita ya melalui perangai dan melalui suaranya yang kita si faham. Baik, jadi Nabi madah sesiapa Allah menyayangi para hambanya yang penyayang. Macam ibu tadi. Coba mun ibu jenis si penyayang. Ya kau tu dah diberi sikit, mau sikit lagi. Tu nak pakai mak lagi. Kini madah semua anak. Napa lagi mak lagi makan? Kau ajak makan. Mungkin ada mak kedai ya. Nah, mak kedai ya si ada perasaan kasih sayang dalam hatinya. Jadi Aisyah tadi bangga ataupun kagum. Bahasa dalam Quran yang nyebut yu'jibuni, mengkagumkan aku. Nabi madah, wa ma yu'jibuki min zalik. Apa yang membuat kau kagum wahai Aisyah? Karena kata Nabi, laqad rahimahallah birahmatiha sabiyaiha. Karena perempuan itu adalah perempuan yang penyayang dan Allah menyayanginya. Kerana ada jiwa kasih sayang terhadap anaknya, sanggup dirinya pun si makan asalkan anaknya tadi makan lebih daripada dirinya. Itulah pengajaran yang dapat kita ambil daripada hadis yang ke-40
apa tu? 40. Hadis yang ke-89. Nah, kemudian hadis seterusnya, hadis yang ke-90. Haddatsana Muhammad ibnu Yusuf. Qala haddatsana Sufyan an Hisham an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha qalat jaa a'rabiyyu ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala atuqabbiluna sibyanakum fama nuqabbiluhum faqala an-nabi aw amliku laka an naza'a Allahu min qalbika ar-rahmah. Sahih. Hadis ini hadis sahih. Tu bagus tu. Hadis tu. Daripada Aisyah, beliau telah berkata seorang Arabi, orang Arab kampung, orang Badui lah. Namanya Aqra bin Habis namanya. Telah datang kepada Nabi SAW lalu dia berkata, apakah kalian mencium anak-anak kalian? Yang nanya Nabi, Muhammad, kau cium ke anak kau? Nugik kecil-kecil. Sedangkan kami, orang Badui, orang Arab, si pernah cium anak. Yang ada tu terang. Sedangkan kami tidak mencium mereka, anak kami orang. Si dicium. Lalu Nabi bersabda, aku tidak ada kuasa menahan, menghalang. Jika Allah telah mencabut daripada hatimu, akan rasa kasih sayang. Muka perangai macam berterusan. Anak si dicium. Menandakan kasih sayang. Aku si dapat menghalang, mun Allah mencabut perasaan kasih sayang daripada hati kau. Okay, si pernah cium anak. Kita kan biak kan comel, biak kecil. Memang kita geram nak ciumnya, nak main dengan nak bergurung dengan nak kelakar manja dengannya. Ia menandakan kita ada belas kasihan yang Allah letak dalam hati kita. Kita kasar, anak apa? Macam orang tu kelakar. Saya dah datang biar, lari sini. Nyetuk penondik, nyetuk. Tunggu kecil, lungak-lungaknya nangan biar orang tua kelakar. Lari ke sini. Ada sih orang empuk tu aja ya. Kita kecil dulu kan boleh aja ya, mau di kampung. Weh, takut itu. Biar tu lungak-lungak nengau kelakar ada dia rakamnya saya. Kita. Lagi sini, waktu orang kelakar. Lagi sini. Sibuk aku itu main je sini. Kan macam ya di kampung macam ya. Jadi biak ya akhirnya liar. Senang kau tua lagi. Senang kau tua kumpul lagi liar jadi. Okay? Karena si ada kasih sayang sama dengan orang Badui. Orang Badui itu orang kampung lah. Orang Badui itu namanya tadi kita rangga namanya Aqra, nama ular ya. Aqra ya ular. Aqra bin Habis. Itu orang kampung, orang Arabi. Nyebut Arabi itu artinya orang kampung. Ya, orang kampung. Jadi Nabi kata, aku siapa menghalang. Mun Allah mencabut perasaan kasih sayang dalam hati kau. Kenapa? Karena kau ada kasih sayang. Hati kau. Nak megang biak pun. Saya suka. Biak ngelekeh agaknya pun. Terusnya lagi. Saya ada rasa rindu dipegang biak. Kan biak saya ada bisik dosa. Yang mau mati kan masuk surga. Wajar sih mau dipegang oleh ahli surga. Biak kecil kan ahli surga. Biar kecil mati masuk surga. Ketika nyagi hidup tu kita cium kita apanya, cium ahli syurga lah. Si bau kah? Dan baunya biar kecil si berbau. Bau biar kecil lain sikit bau orang tua. Orang tua mula mak sikit mandi bau ngak bau nak. Tapi biar si nak baby bawa bangun pagi mau si cium, mau cium ya. Kena tarikannya. Kena karenanya ahli syurga. Sampai ada dalam hadis ya si sahih lah. Hadis dhaif. Bau biar kecil adalah bauan syurga. Okay. Bauan syurga. Okay.
yang merupakan bauan syurga. Baik, kemudian kita lihat lagi apa pelajaran daripada hadis tersebut. Kita anggap penjelasan kata-kata yang diguna dalam hadis ya. Amlikulaka. Nabi mata nanti. Faqala Nabi SAW awa amlikulaka. Apa ti awa amlikulaka tu? Apakah aku kuasa menahan jika Allah mencabut rahmat rasa kasih sayang dari hatimu? Aku sih dapat, kata Nabi. Kau sendiri yang mau Allah mencabut perasaan kasih sayang dalam hatiku. Buktinya, kau siap menahan ciuman kau. Begitu nangga, Islam sampai begitu sekali. Detail dalam kehidupan manusia. Okay. Untuk mengekspresi rasa kasih sayang. Ialah mencium. Biar kecil ya tadi. Ia mengekspresi rasa kasih sayang. Peluk, cium, menyenangis, peluk kalinya. Cepat sekejapnya dia. Coba ditandah. Nangis saja aku dah kalau itu. Maki kia kaung. Coba ambil. Rangkul kata bahasa Indonesia. Ini tengah nangis rangkul. Sekejapnya dia. Rasa kasih sayang kita masuk dalam jiwanya. Membuatnya aman, tenang. Akhirnya berhenti nangis. Itu dia no. Nangis, manjat nangis tu. Ubit lagi, so nangis lagi. Terus mula selinga kau. Dah. Biar nangis, pula selinga lagi. Wis. Biar jadi kelak, dah besar, jadi kasar. Biar yang pun dididik cara macam ya. Nya dah makin besar, nya fikir cara didikkan ialah yang terbaik. Cara nak mak bapaknya nak kasar. Maka apabila nya membesar, nya akan hidup kasabar macam itu. Coba perhati tak? Nah, orang yang kasabar si pernah ada kasih sayang dengan anaknya. Nya si pandai cara, bukannya si ada kasih sayang, nya ada kasih sayang. Tapi nya si pandai macam ni cara, macam berdui aja. Bukannya si sayang dengan anaknya. Tapi nya si pandai mengekspresi macam ni kasih sayang yang dimau oleh agama kita Islam. Si sayang cuma diperamnya dalam hatinya aja. Si mau ditunjukkan cium, ngembak, rangkul, peluk, si mau. Sedangkan ia merupakan petanda di segi zahir. Menunjuk, mengekspresi rasa kasih sayang dalam hati ya, dipolah dengan cara memeluk dan mencium. Okay? Itu sebagai tanda kasih sayang. Jadi kita langgar kandungan hadis itu tadi, boleh mencium pipi anak dari kerabat yang mempunyai pertalian mahram. Nak buah. Kenanya mahram kita juga. Cucu kakak kita. Cicitnya. Kan kita ada kakak, abang apa semua. Dan anak-anaknya kan mahram kita. Kita tak boleh nikahnya. Kita boleh ciumnya. Nyagi kecil-kecil kita ciumnya. Atau mau dah besar darah pun mula-mula bertemu. Peluk, cium. Anak buah kita pun. Si dilarang dalam Islam. Okay? Si dilarang. Asalnya mahram kita. Nak bukan mahram sih boleh lah. Okay? Bukan mahram sih boleh. Nak mahram. Anak buah kita perempuan misalnya. Jumpanya pun cium tangan kita. Kita pun cium dahinya. Atau peluknya. Nunjuk kasih sayang kita dengannya. Cucu misalnya. Cucu kita pun, cucu kakak kita. Cucu abang kita, cucu adik kita. Semua mahram kita. Boleh kita mengekspresikan rasa kasih sayang kita dengan sidak dengan memeluk, mencium mereka. Islam sih melarang. Buktinya boleh mencium pipi anak dari kerabat yang mempunyai pertalian mahram maupun yang bukan mahram sebagai bentuk kasih sayang dan kelembutan terhadap mereka. Walaupun nak bukan mahram. Asalnya gigi kecil, dah besar saya boleh. Mau nak mahram dah besar boleh.
Nak bukan mahram, nyagik kecil boleh kita cium. Tapi punya darah, boleh lagi. Okay. Tapi mun anak buah kita pun boleh. Kalau punya darah. Okay, dia larang. Itu anak yang bukan mahram, yang boleh nikah dengan kita. Tunggal kita misalnya. Nyada anak. Anaknya perempuan, kita laki. Sebaiknya si ibuh lah. Menyadah besar-besar. Menyagi kecil-kecil, baby, umur, lomba lir. Ya boleh. Kita peluk, kita ciumnya. Anak siapa pun. Siapa ada jadi masalah. Asal kenyal masih kecil. Yang kedua, menyayangi kerabat adalah sunnah. Salah satu sunnah Nabi ialah kita menyayangi kaum kerabat kita. Ya dengan cium dek. Sunnah rupanya. Karena Nabi cium cucunya, anak buahnya, anak beradiknya, anak penutik tunggalnya. Anak dak Ja'far, dia beradik dengan Ali. Ali bolehlah nikah dengan anaknya, ya dengan cucunya. Dia beradik Ali yang lainnya. Kan banyak, dak Zubair, dak Ja'far, dak Amru. Ya kan ada anak-anaknya. Pun asalkan biar kecil Rasulullah cium. Karena itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sunnah apabila dijadikan sunnah, apa? Ada pahala sih. Ada pahala. Kita melakukannya, ada pahala. Mencium biak ya, ada pahala karenanya sunnah. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita fikir semayang aja, ngikut sunnah Nabi, semayang untuk puasa, untuk berzikir, segala macam berselawat. Ya dalam zikir, ada sunnah dalam perbuatan. Dalam muamalah antara sesama manusia. Macam ni Rasulullah dulu. Kita ngikut, artinya kita ngikut sunnah Rasulullah dari segi mengekspresikan rasa kasih sayang terhadap sesama. Pun dianggap sunnah. Menyayangi kerabat adalah sunnah, baik laki-laki maupun perempuan. Tiada beza. Tiada beza. Kita sayang dengan kaum kerabat kita. Okay, nak patut dicium, cium lah. Nak si patut dicium, jangan. Nak haram, walaupun kerabat macam sepupu kita kan boleh nikah kita. Ayah si perlu kita nak cium-ciumnya. Kecuali nyagik kecil. Nyagik kecil boleh lah. Menjadi besar sih boleh. Tapi kita mengekspresi rasa kasih sayangnya, menghubung silaturahim lah dengannya. Jangan putuskan hanya tunggal kita. Pupu kita. Okay? Walaupun kita halal nikah dengannya, tapi ia tetap merupakan kerabat kita daripada sebelah bapa atau sebelah mak kita. Maka wajib kita berbuat baik kepada mereka. Sekira sama adanya lelaki ataupun perempuan. Itulah hadis yang ke berapa dek? Yang ke-90. Terlihat hadis 91. Haddatsana Abu Yaman qala akhbarana Syuaib aniz Zuhri qala haddatsana Abu Salamah bin Abdurrahman anna Aba Hurairah radhiyallahu an qala qabbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hasan ibn Ali wa indahu al-Aqra' ibn Habis at-Tamimi. Orang tadi ya, Aqra'ah. Jalisun faqala al-Aqra' inna li 'ashratan min al-walad ma qabbaltu minhum ahada. Fanazara ilai Rasulullah SAW summa qala man la yarhamu la yurham. Sahih. Hadis sahih. Sesungguhnya Abu Hurairah telah berkata, Rasulullah SAW telah mencium Hasan. Siapa Hasan? Cucu Nabi. Hasan ibnu Ali. Anak Ali lah. Anak Ali duk Fatimah. Dan di sisi baginda sallallahu alaihi wasallam ada Al-Aqra' tadi. Ada siapa? Aqra' ibnu Habis At-Tamimi. Sedang duduk. Lalu Aqra' berkata, sungguhnya aku mempunyai 10 orang anak. 10 orang anak dan aku tidak pernah mencium seorang pun daripada mereka. Kata Aqra'. Maka Rasulullah SAW memandang kepadanya kemudian bersabda, sesiapa yang tidak mengasihi maka dia tidak dikasihi oleh Allah. Allah maksudnya. Man la yarham
la yurham. Okey, Masya Allah. Kita tergambar sih, Islam begitu hebat sekali dalam dalam masalah-masalah kedua itu. Kita mungkin anggap ia ringan. Kita lah. Kita anggap benar. Tambah-tambah orang Melayu tu beza dengan orang Arab. Orang Arab yang bagus lah. Okay. Untuk mengekspresi kasih sayangnya orang Melayu tu agak segan-segan, malu dan sebagainya. Okay. Berbanding setengah kebanyakan orang Arab, cepat mengekspresi rasa kasihnya dengan sahabatnya, dengan kawan-kawan. Sebab saya bergaul dengan orang Arab lama dah di Mekah, 10 tahun. Orang Arab tu nang hebat di segi ya. Di segi ya. Di segi memuliakan tetamu, di segi apabila nyanangga kita sakit, menyenangkan kita memerlukan. Ada seorang datangnya diam di Indonesia gini tu. Sama pelajar saya di Madinah. Pernah datang situ. Siapa ingatnya datang situ? Kita ceramah siang pagi. Kau datang tak? Ada yang datang. Hanya ya salah seorang yang jaga saya masa saya sakit di Madinah dulu. Sampai kakinya diikat dengan kaki saya. Saya bergeraknya bangun. Saya bergerak sikitnya bangun. Nanya, Ishturit Habib. Kamu apa Habib? Walau kita nak balik tubuh tak ajak bergerak. Nyantang bangun ajak tepi. Ni ada tenangga orang Melayu ke daerah Perangi. Pelajar-pelajar Melayu di Madinah. Nyengok kita sakit pun ya sih. Dedek yang obat kita. Biar Arab. Palestin, Suria, Lebanon, biar Algeria. Datang. Ngembak makanan, ngembak buah, ngembak apa. Sampai kita sembuh. Mulut dah ya di badan kita. Saya dinaik oleh ya. Apa kata orang? Chicken fox. Small fox nak. Seluruh tubuh saya dah antara sama saya. Ya Allah. Tak jauh lah. Saya sanggup pasal. Ayah beza. Sebab yang tenangga orang Arab tu tadi, orang Badui tu nang kasar olahnya. Orang Badui tu olahnya kasar. Lebih kurang. Jadi macam ada, aku ada 10 orang anak. Muhammad macam ada. Aku pernah cium anak aku. 10 anak aku banyak. Seorang mesti pernah dicium. Apa kata Nabi? Man la yarham, la yurham. Apa maksud man la yarham, la yurham? Barang siapa tidak menyayangi, karena mencium ya sebagai kita menterjemahkan rasa kasih sayang kita dengan seseorang. Ialah dengan mencium. Khususnya biar kecil. Mesti ada perasaan ya dalam diri kita. Kasih sayang ya saya ada. La yurham. Kau akan dikasih sayang oleh. Yurham itu artinya kau tidak akan dikasih sayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya dalam jiwa kau tidak ada perasaan kasih sayang. Atau ada perasaan kasih sayang, tapi kau pandai nak mengekspresinya. Jadi orang anggap kau jenis orang kasar dan sebagainya. Padahal memang ada dalam kasih sayang. Ataupun nang si ada lalu, Allah buang, Allah cabut terus. Kita nangga binatang punya ada rahmah dalam hati. Kita nangga rimau ya kan kasar. Tapi coba tanangganya dengan anaknya. Coba kita ngacu anak. Oh, terekam kita. Dan yang mbak anaknya make gigit. Bukan gigit sakit ya. Gigit kasih sayang. Hendaknya siapa ngembak ke tangan. Ngembak ke mulut. Pusak kita nangga. Ini ada anak jekia kawang gigitnya. Karena sakit. Ya, yang ngembak dengan penuh kasih sayang. Bukan yang gigit nak makan, bukan. Walaupun yang make, mulut juga. Okay.
makan mulut. Semua binatang nak kedaya nyerembak makan mulut. Singa, rimau, asu, pusak, semua makan mulut. Coba ganggu anak. Wah. Kena Allah masukkan ke dalam hatinya rasa kasih sayang terhadap anak-anak. Apalagi lah kita manusia. Apalagi lah kita manusia. Ada benda ya, artinya kau tu endang saya ada perasaan sayang lah dalam hatiku. Man la yarham, kata Nabi. La yurham. Man la yarham, la yurham. Siapa yang tiada rasa kasih sayang dalam hatinya, maka dia tidak akan disayangi oleh Allah. Allah akan sayang orang macam ya. Dalam hadisnya tadi, kita nangga, dan hadis itu pun hadis sahih juga. Kita nangga, mencium anak baik yang termasuk mahram maupun bukan adalah untuk ungkapan kasih sayang. Ciumnya adalah ungkapan bahwa kita menyayanginya. Dan kelemah lembutan. Bukan untuk kenikmatan dan syahwat. Cium dia kecil, bukan kerana syahwat. Ya bezalah dengan cium bini ya lain. Ya kasih sayang cara lain. Maksudnya tu tadi bukan ya. Bukan ciuman syahwat, bukan. Tapi ciuman untuk mengungkap rasa kasih sayang. Beza. Jangan disamakan. Dan yang kedua, orang yang tidak mau menyayangi orang lain dengan cara berbuat baik kepada mereka, ia tidak akan mendapat balasan kasih sayang dari Allah yang Maha Penyayang. Ia balasannya. Allah sih akan nyayangi. Kerana ya saya ada perasaan kasih sayang dengan orangnya. Bukti kasih sayang, kau sih pernah merangkulnya, kau sih pernah meluknya, kau sih pernah ciumnya. Dia nangis makin dia anak kau ke. Nangis kau sia. Nangis kubit. Putih. Si wanci nangis kubit. Makin ditambahnya lagi. Ini tujuh kasih sayang dalam hati. Patutnya kita apabila mbak kecil nangis ke ya, peluknya. Kakak dada tu. Saya selalu cobalah dengan anak dulu, dengan cucu-cucu. Apabila dia nangis, peluk kakak dada. Sekejap dia diam. Dia diam. Ambak lahnya sekejap. Sampainya benar-benar tenang. Lepas. Jadinya apabila ada problem, itu ngagak kita. Minta peluk. Jadi kita ngajarnya kasih sayang dari kecil. Cemia cara kita mengungkap rasa kasih sayang. Makanya apabila dah besar kelak, dia akan cemia. Dengan anak-anaknya, dia akan jadi cemia. Kerana dia dah terbiasa dirangkul, dicium, dipeluk oleh orang yang menyayanginya. Itulah pelajaran daripada hadis yang ke-50. Hadis yang ke-50, hadis yang ke-91 nak. Hadis yang ke-92, tajuk lain lagi. Babu adabil walidi wa birrihi liwaladihi. Itu bapa. Tadi mak. Bab pada menyatakan adab seorang ayah dan berbuat baik kepada anaknya. Ya tajuknya. Menarik itu. Haddatsana Muhammad ibnu Abdul Aziz. Qala haddatsana Al-Walid ibnu Muslim. Anil Walid ibni Numair ibni Ausin. Annahu sami'a abahu yaqul kanu yaquluna as-salahu min Allah wal adabu min al-aba. Tapi hadis itu dhaif. Sanadnya dhaif. Hadis ini sanadnya dhaif. Kena ya sanadnya dhaif hadis itu. Kerana di dalamnya ada seorang perawi bernama Walid bin Muslim. Iaitu seorang mudallis. Okay. Dari Al-Walid bin Numair, seorang yang majhul juga. Yang saya tahu siapa arti majhul. Riwayat Ibn Asakir dalam kitab tarikhnya, dalam kitab Al-Fadail.
rahmatuhu as-sibyan. Muka surat 65. Kita ambil pelajaran aja daripada, kerana Bukhari dah rengkah hadis tu dalam tu. Okey, maka kita boleh memanfaatkan makna hadis tersebut. Apa maknanya? Daripada Al-Walid Ibn Numair Ibn Aus bahawasanya dia telah mendengar ayahnya berkata, adalah mereka itu berkata, kesalehan itu daripada Allah, sedangkan adab itu daripada ayah, daripada para ayah. Orang jadi saleh, jadi baik dalam agama adalah kurniaan Allah. Tetapi anak kita jadi beradab, berakhlak adalah daripada mencontohi bapa mereka. Ia kata hadis, bagus hadis tu walaupun yang dhaif. Kerana tu bukan nyebut tentang hukum lah, nyebut tentang akhlak sahaja. Baik. Kita nanggah hadis tu, hadis ke-51 ya tadi. Apa kandungan dalamnya? Kesalehan, artinya menjadi seorang yang saleh adalah pemberian Allah. Tapi kita berdoa juga lah. Allahumma ja'alni minas salihin. Kan ada doa. Bekat bauduk ya. Tak, kat bauduk Nabi. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minas salihin. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang suka bertaubat dan orang yang saleh. Jadi kita minta dengan Allah. Kerana kesalehan kita datang dari Allah. Allah yang mengurniakan. Kita menjadi orang yang saleh. Imam Syafi'i kita nanggahan dalam sejarahnya. Yang selalu berdoa minta. Halnya ya kan dah hebat. Bukan ajak salehnya ya, tapi dia malah minta. Dia merasa dirinya serba kekurangan. Imam Syafi'i rahimahullah. Allahumma ja'alni minas salihin. Ya Allah, jadikanlah aku di kalangan orang-orang yang saleh. Karena orang salehnya akan bersama Rasulullah di dalam syurga. Kan dalam surah Fatihah ya. Siratal ladzina an'amta alaihim. Siapa an'amta alaihim? Kalau ngikut tafsir kita nanggap an'amta alaihim ya. Siapa? Siapa ingat? Al-Anbiya, Wasyuhada, Wasiddiqin, Wassalihin. Kita minta siratal ladzina ihdinas siratal mustaqim dulu. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Jalan siapa yang berjalan di atas jalan yang lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim. Yaitu jalan orang-orang yang engkau pernah beri nikmat kepada mereka, yaitu para nabi, rasul, para siddiqin, para syuhada, para salihin. Kita minta Allah jadikan kita salah satu daripada mereka ini. Di segi perangai, bukan di segi pangkat. Kita kan mungkin dapat jadi nabi. Okay? Tapi di segi akhlak. Sama macam. An'amta alaihim. Ghairil maghdub. Bukan jalan orang yang engkau murkai. Waladhdallin. Dan bukan jalan orang yang engkau telah sesatkan. Saya mau. Mau sidak 4 itu. Anbiya, siddiqin, syuhada, salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa di ujungnya hadis. Mereka itulah sebaik-baik contoh yang kita contohi. Jadi dalam hadis yang kita baca tu tadi, nyamadah bahawa penyamadah as-salahu minallah. Kesalehan itu adalah pemberian Allah. Berdoalah, berusaha dan berdoa. Minta. Allah akan beri kesalehan kepada kita. Sedangkan adab, akhlak, perangai yang baik adalah sebaik-baik pemberian orang tua kepada anaknya. Jadi anak, baik ke perangai anak kita, ya sebenarnya datang daripada khususnya bapa. Karena anak tu nanggap bapa. Ada ambil kadang-kadang bapa yang merokok. Hanya pun nak exchange juga, ambil pensil nak merokok juga. Tepi.
Walaupun isi merokok, ambil pen ambil. Faham? Pen angkat bapaknya duduk, saya merokok. Nyapu ngambil. Cuba tak nangga anak kita nak umur 2-3 tahun. Masa lagi kecil. Semua gerak-geri kita dia ikutnya. Kita perhati. Bila kita nangga aja, hanya lusupan. Wah, kita duduk angkat kaki, tak kakinya. Angkat kaki, tak kaki juga. Tepi. Kelak nak yang membesar, mau kita si membaiknya, masih kita perangai macam yang depannya, perangai kita ya ditirunya apabila yang membesar kelak. Kena nanggam yakin itu banyak yang macam ya. Biasanya mun anaknya merokok, kecil ya, artinya nya pernah nanggap bapaknya merokok lalu. Ataupun ciknya terpengaruh dengan bapaknya, mungkin dia terpengaruh dengan kawan-kawannya. Tapi kebiasaannya bapak lah mempengaruhi watak anaknya. Dan si ada rasa kasih sayangnya dengan adik-beradik. Ya akhlak ya pun si bagus. Nyanangga kita dengan adik-beradik kita macam ni. Nyakan niru. Ada satu cerita di negeri Arab nun. Orang tu orang kaya, orang Arab tu Saudi lah. Kaya-kayawi nya. Jadi satu masa maknya datang dari kampung, nya tu dah sukses lah, berjaya dah jadi orang kaya. Apabila datang bapaknya dari kampung, nak numpang rumahnya lah sehari dua. Suruhnya anaknya, nak bujangnya, dengan anak nak seorang kecil nak umur 4 tahun ya. Dengan anaknya nak remaja ya. Kemas ko store nun, pakai atuk. Store empat nyimpan barang. Store-nya kemas. Anak itu si tahu, si bapa faham, dia kemasnya juga lah. Kemudian, dingkahnya bapaknya dalam store ya. Ke satu masa malam ya, dia duduk santai-santai di ruang tamu. Bapaknya dalam store nun. Dia 3 beranak tu dengan bini sekali. Jadi anaknya seorang yang melukis. Lukis. Bapaknya nangga anak apa lukis kau nak? Tuknya ada, tuk bapak. Nya bapaknya lah. Tuk atuk, kena atuk kau sia. Dingkah dalam store tu. Tuk, saya dah besar kelaknya ada. Nya dah besar, nya akan nyimpan bapaknya dalam store kelak ini. Bapaknya lalu nangis. Terus diambilnya bapaknya dalam store ya. Ni mbaknya pulang. Mbaknya masuk rumah, kah jadi bilik yang bagus. Anaknya ada. Di mana bapak tu, tuk bapak, tuk atuk dalam store. Atuknya dah besar. Dilukisnya juga. Nyuruh bapaknya tu kelak diam dalam store kedap neneknya. Kedap bapaknya malah neneknya. Itu benda kisah benar berlaku tu. Tapi bapaknya tu cepat sedarlah nyalu nangis. Dengan nangga nak dilukis anaknya tu. Artinya di sia kita nangga contoh bahawa anaknya walaupun dia diamnya si kita nak masa anak itu umur 4-3 tahun ni si faham. Kata kita. Nya lebih faham daripada anak kita. Cumanya si boleh nak madah. Nya nunjuk ngaperangi aja. Jangan, bahaya. Biar umurnya nya melekat semua benda dirakamnya. Saya nangga dalam ilmu psikologi nak. Daripada umurnya 2 tahun. 3, 4, 5, 6, 7. Ya, jaga-jaga. Saya hanya merakam. Merakam. Walaupun si faham, ya relax, ya tetap. Tapi sebenarnya, nya si tahu benda yang bagus, kasih bagus. Tapi nya merakam aja. Nya nak niru ke daya. Kerana nya menyangka semua anak dari bapaknya adalah bagus. Baik bapaknya merokok, nya ambil pen nak merokok juga.
Ni dia tahu rokok yang racun ke rokok yang si bagus. Ni dia tahu. Nya niru. Kalau nisik diperbaiki, nya akan ngembak nak benda ditirunya sampainya besar kelak. Kelak kita marahnya, kena kau tu mokok kecil. Oi, kau si ingat kau mokok depannya kecil lo kah? Yalah ditirunya. Kak kau nganuknya nang ada besar mokok. Apa ngajarnya? Enggak kau. Walau kau si pernah nyuruhnya merokok, tapi nyanangga aja. Yang merakam. Nah, sebabnya dalam hadis tu, hadis tu mana apa tadi? Kita nangga hadis yang ke-51 ya. Kesalehan itu dari Allah, sedangkan adab, perangai, akhlak ya adalah daripada ayah. Yang niru daripada bapaknya. Wah, cantik hadis tu walaupun sanadnya aja lah yang daifnya, tapi isinya, matannya okey. Si ada bertentangan dengan Al-Quran isinya. Kerana yang pada kesalehan dari Allah, adab daripada bapa. Si ada bertentangan dengan Al-Quran. Cuma sanadnya tadi ada seorang yang bernama Al-Walid bin Muslim. Nyata seorang mudallis, seorang yang pernah berbohong lah, di mudallis. Baik. Kesalehan adalah pemberian Allah. Sedangkan adab yang baik adalah sebaik-baik pemberian orang tua kepada anaknya. Yang kedua, mengajari dan mendidik merupakan salah satu tanggungjawab seorang ayah. Mendidik anak adalah tanggungjawab seorang ayah. Anak tu lebih suka meniru nak dari bapa. Tambah-tambah mu anak lelaki. Okay? Dia suka meniru PL perangai bapa. Makanya Islam meng-highlightkan bahawa adab atau akhlak itu kebanyakan datang daripada ditiru daripada bapaknya. Termasuk anak perempuan juga. Mana anak rapat dengan kita. Ada anak perempuan kadang-kadang rapat dengan bapaknya. Ciri-ciri bapaknya banyak lahnya. Okay? Sebabnya rapat dengan bapaknya. Ada juga anak lelaki yang rapat dengan mak. Makanya niru perangai mak. Cemialah seterusnya. Jadi main peranan penting masalah tu. Hadis yang ke-93. Hadis 93 tu. Haddatsana Muhammad ibnu Salam qala akhbarana Abdul A'la ibn Abdul A'la al-Qurashi. Wah, anak bapa sama nama Abdul A'la. An Daud ibni Abi Hinda an Amirin anna Nu'man ibn Bashir haddathahu anna abahu intalaqa bihi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yahmiluhu faqala ya Rasulullah inni ushhiduka anni qad nahaltu النعمان كذا وكذا فقال أكل ولدك نحلت قال لا قال فأشهد غيري ثم قال أليس يسرك أن يكونوا في البر سواء قال بلى قال فلا إذن قال أبو عبد الله البخاري ليس الشهادة من النبي صلى الله عليه وسلم رخصة hadis sahih. Daripada Amir bahwasanya An-Nu'man ibni Bashir telah menceritakan kepadanya bahwasanya bapaknya pernah mengajaknya menemui Rasulullah SAW. Maka ayahnya telah berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku meminta engkau menjadi saksi bahwasanya aku telah memberi An-Nu'man itu dan ini, anak itu. Lalu Rasulullah bertanya, apakah semua anakmu engkau beri? Kau beri dengan Nu'man, anak kau lain si beri kau. Dia menjawab tidak. Anak lain si kau beri dengan Nu'man aja. Rasulullah bersabda, kalau begitu engkau carilah saksi selain aku. Si mau jadi saksi. Kerana kau si adil. Anak kau 5, seorang enggak beri kau. Nak 4 si beri kau. Kemudian Rasulullah bersabda, tidakkah engkau suka jika mereka itu sama dalam berbakti? Dia telah menjawab, bahkan Rasulullah telah bersabda, jika demikian jangan engkau lakukan itu.
Abu Abdullah Al-Bukhari telah berkata, persaksian dari Nabi SAW bukanlah rukhsah, bukanlah keringanan. Berarti persaksian Nabi ya serius, bukan benda yang ringan. Jadi, apa pengajaran yang kita dengar dalam hadis itu? Hadis itu sebenarnya madah kepada kita tentang kewajiban kita terhadap anak-anak kita. Setelah anak kita 3 orang, 5 orang, atau 6 orang, kita beri seorang aja. Nabi marah. Beri sesuai lah. Menurut laki, berilah. Nak benda sesuai untuk orang laki. Berarti memberi hadiah, beri semua. Jangan beri seorang aja. Kecuali nak seorang yang berhajat, nak lain si berhajat, ya boleh kita berinya seorang aja. Tapi mungkin kita beri hadiah, dengan anak, beri semua. Sama rata. Kerana Nabi nolak menjadi saksi dek. Nabi nanya, kau beri Nu'man aja, Nu'man ni anaknya. Awaknya mana? Nak lain si apa? Si beri. Aku si mau jadi saksi kau. Kau cari orang lain. Apa maksudnya? Nabi si mau ditanya Allah di akhirat kelak jadi saksi. Karena kau si adil dengan anak-anak kau. Nak seorang dia beri, nak lain si beri. Okey? Ya, rupanya dia ambil kira dalam Islam. Apa kita nangga pengajaran daripada hadis yang ke 90 berapa dek? 93 dek nak? Seorang wajib menyamakan pemberian atau hibah kepada anak-anaknya. Perlu sama. Menurut laki, kita beri nak sesuai dengan anak laki lah. Menurut perempuan, kita beri dengan sesuai dengan anak perempuan. Yang penting sama diberi. Kita nak beri hadiah. Tapi nak beri pertolongan dengan nak memerlukan aja. Maksudnya macam ya. Okay? Misal anak kita 5 orang. Seorang tu memerlukan pertolongan. Boleh kita beri seorang aja. Pertolongan. Anak lain mungkin dah lebih bagus hidupnya. Itu mungkin kurang hidupnya. Duit gajinya si berapa banyak. Yang perlu pertolongan kita beri. Ya okey. Maksudnya apabila kita nak beri hadiah. Sesuatu yang bukan dipinta sidak. Maka kita beri sama rata. Si boleh kita nyetuk beri nyenon si. Okey. Mungkin di depan kita mungkinnya si ada ngata apa-apa. Tapi dia jauh daripada sudut hatinya berkata-kata. Allah bukan nanggan di mulut kita. Yang nanggan di hati. Anak yang kecil hati dipendamnya dalam hatinya. Tampaknya mengeluar di mulutnya. Kelak apabila membesar, dia akan niru perangai macam ya. Dah. Dia jadi rosak disebabkan oleh kita. Sama macam nak tadi lah. Jadi seorang wajib menyamakan pemberian ataupun hibah kepada anak-anaknya jika dia melebihkan pemberian kepada salah satunya menurut iman yang 3 hukumnya boleh tetapi tidak disukai dan dihebahnya tetap sah. Islam sih suka ngawang malah macam ya. Anak-anak. Pemberiannya sah. Tetapi tidak disukai. Disunahkan mempererat tali persaudaraan dan tidak melakukan sesuatu yang bisa menimbulkan pemusuhan atau menyebabkan perbuatan derhaka kepada orang tua. Kelaknya kan sindir menyindir. Kau ni nak rindu, bapak beri kau nak mahal. Kau ni nak rindu, bapak malam beri kau. Kami tu ni dah bapak pandai beri. Kannya jadi dendam lah matinya nun. Itu anak nak ya tu, anak apa? Anak emas bapak tu, itu kau salah dah ni. Itu ya ajak beri. Kita hanya nak tempias-tempias saja beri. Sakit hati je namanya. Sakit hatinya. Pakai nak hilang, si hilang. Sampainya membesar kan. Dia masih ingat peristiwa. Bapak pernah macam kita lah. Bapak mak kita dulu mungkin pernah beri dengan abang kita, si beri dengan kita. Sampai kali itu kita si lupa. Saya lah.
Saya masih ingat sampai kali itu. Salah seorang ya diberi tu benda mahal lah. Kita sih diberi. Ada alasan lah yang beri. Tapi walaupun ada alasan, tapi kita terasa kena aku sih beri. Dalam umur kita dah tua macam tu, 60 lebih. Ni yang masih ada dalam pikiran kita. Kena. Masih ada. Sebab ya dalam tu tadi madahnya apa katanya? Kita nangga dalam disunahkan mempererat tali persaudaraan dan tidak melakukan sesuatu yang bisa menimbulkan pemusuhan. Akhirnya jadi pemusuh dengan abangnya. Kau ni nak rindu diberi apa kata tu? Mek nada. Malah dibangkit bah pemusuhan. Permusuhan atau menyebabkan perbuatan derhaka kepada orang tua. Ayah yang paling teruk. Akhirnya kita jadi berani melawan orang tua kita. Jangan kita ya. Abang ajak dia beri kita. Kami orang tu si. Kan jadi derhaka kita. Kasar nak. Ya ada pengalaman juga kelakar. Mungkin semua orang ada pengalamannya lah. Mudah-mudahan Allah ngampun dosa lah mak bapak kita. Okay? Mudah-mudahan. Kerana kita masa ya emosi lah. Kita dah tua ke tu. Saya ada. Tapi yang saya kasih ingatan kita si lupa dengan benda ya. Kerana kita anggap ya benda penting. Okay? Waktu umur kita sekian-sekiannya. Kita anggap benda yang penting untuk kita. Tapi kita si apat. Kita ingin memiliki benda ya. Si diberi. Beri dengan orang lain. Macam ni perkataan. Dalam hati kita. Si hilang. Okay? Si hilang. Sebab ya Islam mengambil berat benda kita tu. Yang jadi punca pemusuhan antara adik-beradik. Satu punca daripada kita jadi berani jawab orang tua kita. Kasar dahaka sebab kita si diberi teh. Jadi punca kita derhaka dan kelahi adik-beradik disebabkan oleh ketidakadilannya bapa dalam memberi hadiah. Jadi efeknya besar, risikonya besar. Walaupun kita menganggap ya sebagai benda biasa aja. Aku saya ada bapa sih beri, saya handahnya saya bulak kau mulut kau ajak kelakar punya. Lemperut kau dembah nun. Tahu mulut kau kelakar punya lah. Okey. Ya. Jadi sih boleh. Rupanya Islam coba tak anggap agama kita. Begitu ngambil berat dalam semua aspek kehidupan, kejiwaan kita, perasaan. Semua dididik supaya menjadi si ada perkara-perkara yang boleh membawa kepada pemusuhan, perkelahian, derhaka kepada orang-orang yang kita sayang disebabkan ketidakadilannya orang tua tadi memberi hibah atau hadiah kepada anak-anaknya. Besar risikonya. Dan yang ketiga, hati bisa condong kepada salah satu anak atau isteri. Namun pemberian kepada mereka wajib disamakan. Ya kita sih dapat nafikan lah. Dalam anak kita 5 orang. Mesti ada seorang kita paling sayang. Ya perkara biasa. Tapi ketika kita memberi sama kata. Walaupun kita nak bungsu ya paling kita sayang. Satu karenanya nurut katanya, baiknya, rajin semayang, segala macam. Kita jadi rapatnya. Nak lainnya mungkin si. Ya sih dia masalah. Kita lebih sayang itu daripadanya ya. Ya dah kasih sayang yang Allah beri dalam hati kita kena ya. Tapi ketika kita memberi sesuatu, tengok. Beri sama rata. Jangan nampak yang kita tu lebih sayangnya ya daripada orang lain. Jangan. Biarnya dalam hati kita aja. Macam Nabi pernah kan ditanya. Aisyah kan selalu cemburu dengan Nabi malah nyebut Khadijah. Walaupun Khadijah dah mati masa ya. Kan? Bini Nabi yang pertama kan Khadijah. Nabi selalu nyebut kebaikan-kebaikan Khadijah di depan bini-bininya lain. Jadi bini-bini lainnya merasa macam
kurang senang kesal. Apabila kawan-kawan Khadijah, masa Khadijah hidup tu, kalau kawan-kawannya datang ke rumah, apabila Khadijah dah meninggal, Nabi kemain hormat dengan kawan-kawan Khadijah, dihidang makanan, di mbak beloya dan sebagainya. Jadi Aisyah nanya, baiklah, tentulah Nyamada. Dia adalah sahabat-sahabat istriku yang pertama. Kena ketika aku susah, nya nolong aku. Ketika aku dicaci maki oleh orang Mekah pada masa saya, apabila aku mada adikku Nabi, nyalah orang yang menenangkan aku. Ketika aku pertama menerima wahyu, sakit Nabi mula-mula menerima wahyu, takut Naga Jibril datang. Nyalah yang menyelimuti aku, membujuk aku, menenangkan aku. Dan nyalah memberi aku anak sebanyak 6 orang. Apakah aku dapat lupakannya? Kan mungkin dapat lupakannya. Tapi ketika Nabi beri sesuatu dengan bini-bininya, beri sama rata. Walaupun jiwanya lebih menyayangi seorang daripada mereka berbanding nak lain. Ya, cik dosa dalam Islam kita. Biarnya dalam hati kita aja. Tapi ketika memberi sama rata. Dia juga dengan anak. Kita mungkin ada salah seorang anak kita yang lebih dekat dengan hati kita daripada anak lain. Sebabnya saya tahulah apa, macam-macam sebab lah. Kita lebih sayangnya sikit-sikitnya tunggah, kita sikit-sikitnya tunggah. Ada abangnya tepi sik tunggah. Tunggahnya. Hati kita lebih sayang. Tapi apabila kita memberi sesuatu, kita beri sama rata. Supaya nak kita rasa sik berapa suka gila dengan anak peranginya tadi, sik nampak gila. Takutnya jadi kecewa. Apabila kecewa, akhirnya jadi permusuhan antara, ya kita ya. Ya, tunggah kita. Kami tu si tunggah. Apa keti ya? Hanya dah terasa lah ya. Coba dibiar. Yang makin membesar, makin membara, makin dendam sikit hati dengan nak disayang kita itu. Complicated juga nak hidup berumah tangga tu. Perlu kena benda yang akan ditanya semua di akhirat kelak. Ya Allah, ya Rabbi. Lepas kasih kita si tahu. Dengan Yusuf ni. Nabi Yusuf sama juga. Nabi tidak lain ya kan jealous nangga Nabi Yaqub tu. Baik dengannya dua ya. Yusuf tu ada dua adik beradik bah sama mak. Bunyamin dengan Yusuf. Anak-anaknya lain dengan perempuan lain. 9 orang kan semua sudah. 7 mak lainnya. Okay. Jadi anak itu tahu yang bapaknya sayangnya Yusuf lebih pada sidaknya. Sebab ia dengki ya, akhirnya kan ditikam dalam telaga Yusuf ya. Nabi Yusuf kecil ya. Yang mula eksepak kami nak ngembak adik bermain ke tepi hutan ya lo. Siang enggak ada tempat main. Jangan tak bapaknya kalau adik kau dikepung oleh serigala. Sia banyak serigala. Siknya mereka kami 7 orang dapatlah jaganya. Bujuk punya bujuk. Mau juga Nabi Yaqub melepaskan. Nampaklah siap. Jaga baik-baik adik kau. Yusuf kecil masa saya. Bimbaknya. Padudaknya dah merancang. Nak bunuh Yusuf ya. Tapi nak seorang mada jangan dibunuh adik mada. Tikam dalam telaga aja. Telaga nak siap dah air. Telaga kering. Telaga buta kata orang siap dah air. Ada air pun sikit aja. Tikamnya lemnya. Kembali tangkapnya ada binatang siap. Diambilnya darah. Dilap-lapnya baju Yusuf ya. Dibukanya baju Yusuf ya. Lu aksen nangis depan bapaknya. Yusuf dah dimakan oleh serigala. Bapaknya tu bajunya. Kan aku dah madah kata Nabi Yaqub. Jangan nembak adik kau tepi hutan ni. Dimbak kau juga. Nabi Yaqub sebenarnya terasa. Yang tidak tu bunuh adik.
Tapi disebabkannya terlalu gelap menunjuk rasa kasih sayangnya dengan Yusuf ya, membuat dia beradiknya lain jealous. Tanda tak nyempur risikonya. Cerita dalam Al-Quran memberi satu iktibar, satu pengajaran kepada kita. Jangan sekali-kali kita menunjuk-nunjuk bahawa kita lebih menyayangi seorang di antara mereka dan yang lain kita seolah macam cik sayang. Ia menumbuhkan rasa dendam dalam hati anak-anak. Okey? Menumbuhkan rasa dendam. Akhirnya akibat apabila Yusuf dah ditemu oleh orang yang tengah lalu kesia, dengar bunyi biak nangis, dia pun turun ke telaga yang ambil mat naik ke atas. Mat naik ke atas sampai ke Mesir dijual. Dijual dengan menteri Yusuf tetek. Sebab ianya kerja di istana ya, sampainya besar. Bujang. Lalunya ada dituduh skandal dengan Zulaikha ya nak. Ceritanya. Baik, bagus Nordin Madah cerita itu. Ia satu contoh daripada Al-Quran tentang perkara yang kita sebut tadi. Mungkin saya rasa setakat itu saja. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.